Tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan dan puan. Sebenarnya, ha, saya ingin mengucapkan ribuan. Jadi tuan-tuan dan puan, okey. Kepada sesiapa yang telah subscribe channel ni, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Okey. Kepada yang masih belum subscribe, saya ingin tuan-tuan dan puan subscribe channel ni lah. Okey, saya galakkan tuan-tuan dan puan. Kenapa saya galakkan tuan-tuan dan puan subscribe channel ni? Pertama sekali, dengan langkah yang mudah sahaja. Bukan susah pun nak subscribe. Saya akan ajar tuan-tuan dan puan sekarang. Tuan-tuan dan puan, tekan butang yang berwarna merah yang berada di sebelah kanan bawah video ni. Butang itu tulis subscribe. Kalau tuan-tuan dan puan, pilih variasi bahasa Inggeris. Channel YouTube tuan-tuan dan puan. Ataupun butang langgan jika tuan-tuan dan puan memilih variasi bahasa Melayu. Okey, channel YouTube tuan-tuan dan puan. Okey. Dengan cara mudah itu sahaja. Okey, bukan sekarang itu tuan-tuan dan puan juga mendapat ilmu baharu daripada saya. Dan pada masa depan memang kita nak uatkan lagi video ini. Bukan sekadar video kita nak review barangan motosikal saja, tapi mungkin kita akan review motosikal itu sendiri yang terdapat sama dengan racing. Dan bukan sekadar itu, kita akan review gaming dan sebagainya. Okey, kita ada besar lagi tujuan kita di luar sana. Okey, ha, bukan sekadar barangan racing saja. Tuan-tuan dan puan, kita juga akan bakal menukar nombor telefon. Sebenarnya tuan-tuan dan puan yang mana telah familiar dengan chat saya ni, okey, yang mana telah pernah, ialah WhatsApp saya lah, 018-4045-333, nombor ni lah kan. Sebenarnya saya bakal untuk menukar nombor telefon baru. Okey, saya akan tukar nombor telefon kepada 0136031753, 0136031753. Ini adalah nombor telefon baru saya. Okey, tuan-tuan dan puan, saya sarankan kepada siapa yang tengah menonton video ni, sebenarnya tuan-tuan dan puan just contact dulu nombor telefon lama saya, iaitu 0184045323. Tuan-tuan dan puan, sebab takut tuan-tuan dan puan tengok video saya ni bila. Kalau tuan-tuan dan puan tengok 2-3 hari selepas saya publish, itu takkan menjadi masalah. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan tengok 3 bulan hadapan, itu akan menjadi masalah. Okay? Just WhatsApp dulu. Kalau tuan-tuan dan puan dapati bahawa nombor telefon itu tak pop up, okay, tak naik di atas nama saya, maksudnya tuan-tuan dan puan just masukkan nombor telefon baru saya, save dan contact saya pada nombor telefon baru itu. Ya, tuan-tuan dan puan, dengan cara semudah itu tuan-tuan dan puan. Nice bosku. Okey tuan-tuan dan puan, di hadapan kita pada hari ini barang yang special yang memang saya dah lama nak review kepada tuan-tuan dan puan. Okey, pada hari ini saya diberikan peluang. Ini adalah blok racing Chris 110 daripada Racing B. Made in Japan. Sini kita dengar made in Thailand. Kita dengar made in Japan pula pada hari ini tuan-tuan dan puan. Terbaik bosku, jangan risau, kualiti terjamin. Racing B bosku. Harga jangan risau tuan-tuan dan puan, contact saya. Saya tengah bagi tahu ya dalam video. Okey, sebelum-sebelum ni pun saya tak pernah bagi tahu dalam video berapa harga yang saya jual. Jeng jeng jeng. Ha, saya buka dulu. Saya takkan tunjukkan lagi dekat tuan-tuan dan puan. Ha, saya akan explain dulu apakah function kita tukar kepada blok racing ini. Pertama sekali, apabila kita tukar kepada blok racing, ia bukan sekadar juga menambah kelajuan. Okey, ia sebenarnya menambahkan CC. Untuk ketahuan tuan-tuan dan puan, semakin besar silinder kita, semakin besarlah sisi kita. Kerana sisi kita dikira melalui saiz kebesaran silinder. Okey, contoh macam saiz standard bore Chris 110 adalah 53mm. Dengan 53mm kita kirakan dengan formula silinder pi g kuasa 2t. Okey, maksudnya kita menggunakan formula tu kita boleh dapat 110cc lah mengikut saiz standard 53mm. Tetapi selepas kita upgrade saiz 57 dan juga 60mm, kita menggunakan juga sistem pi g 02 tu, formula tu, kita akan dapat mendapati bahawa kita punya CC dah berubah dengan lebih besar. Okey, sebenarnya itulah cara kita nak kira saiz silinder ataupun saiz CC kita. Okey, saiz CC kita bergantung kepada saiz silinder. Itulah untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan. Okey, jadi bila kita upgrade blok, sebab itulah dia lebih power, sebab CC kita pun meningkat. Tuan-tuan dan puan. Okey. Untuk racing B ni, apa yang saya suka adalah pistonnya adalah piston high compress, okey, di mana ada bonjol. Itu memang akan meningkatkan prestasi pickup dan juga top speed jentera tuan-tuan. Saya akan tunjukkan sekejap lagi untuk kepercayaan kepada tuan-tuan dan puan.
Pistonnya sangat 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 cantik. Okey, setakat ini kita masih ada saiz 57mm. Kita masih menunggu saiz 60mm datang stok. Dengan risau tuan-tuan rumpan, kita akan usahakan saiz 60mm. Okey. Seperti yang sebelum ni saya juga ada review Block Racing Wave 125 daripada Racing B memang mendapat sebutan hangat lah daripada viewer-viewer saya. Okey, banyak customer yang beli. Okey, dari review mereka pun terbaik, tak ada masalah. Jalan jauh, material alloy yang sangat cantik. No problem jalan jauh. Tuan-tuan puan, Racing B dengan risau kualitinya. Okey, sekarang ni kita teruskan dengan bahagian kita buka dan tunjuk kepada tuan-tuan dan puan bagaimanakah kualiti yang diberikan daripada Racing B untuk Block Racing Chris 110 57mm. Kita buka plastik seperti ini. Hep. Hep. Saya minta maaf tuan-tuan dan puan, saya sangat teruja. Okey? Saya sangat teruja. Tuan-tuan dan puan takkan faham, okey? Orang-orang macam saya ni. Nak review. Tuan-tuan dan puan takkan faham. Orang macam saya ni, saya nak review satu benda kepada tuan-tuan dan puan. Benda yang baik sebenarnya. Okey, saya letakkan kotak ni di tepi sikit lah. Boleh nampak Racing B di situ. Dan kita letakkan Block Racing ini di sini. Fuh, tuan-tuan dan puan. Kita bukan sekadar dapat Block Racing saja tuan-tuan dan puan. Kita juga dapat sekali piston pin. Piston clip. Saya ambil sekejap. Tunggu. Piston clip dan juga piston ring. Dapat satu set blok ni sekali dengan piston tuan-tuan dan puan, jangan risau. Nampak tak pistonnya high compress, ada bonggolan di situ. Bukan bonggolan yang biasa, agak tinggi ya. Tu 57mm Chris 110. Bukan sekadar tu bosku, kita juga ada tulis dekat sini. Wow, Racing B made in Japan. Saya minta maaf kerana saya terlalu teruja hari ini, tetapi inilah sebenarnya kenyataan. Okey, Racing B made in Japan. Nampak tak material finishing yang sangat cantik, alloy yang sangat cantik ya. Tuan-tuan boleh tengok dalam kamera ni, nampak sangat smooth. Material yang digunakan bukan material biasa-biasa sahaja. Racing B made in Japan. Saya dekatkan lagi. Racing B made in Japan. Saya dekatkan lagi. Racing B made in Japan. Saya takut ada di antara kita mungkin dia tak nampak, tapi saya zoomkan sikit dalam video ni supaya tuan-tuan dan puan nampak dengan lebih jelas. Okey, dengan dekat sini kita ada punya bar dia tu. Nampak tak? Dia punya material finishing yang sangat cantik, slip yang nice dan memang kualiti yang terbaik lah daripada Racing B. Ini apa yang saya suka tentang Racing B. Dia punya material sangat-sangat cantik dan memuaskan. Kita juga dapat di sini sekali piston ring, sekali piston pin dan juga G-clip lah. Okey. Nampak? G-clip. Okey, jadi satu set lah. Tuan-tuan dapat. Okey, kadang-kadang kalau kita beli Block Racing, kadang-kadang dia bagi blok sahaja, tiada piston. Tapi untuk kali ni, kita dapat sekali dengan semua yang ada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan. Itu yang penting, Racing B made in Japan. Kalau tuan-tuan dan puan-puan pasang Block Racing ni kepada jentera tuan-tuan dan puan, saya akan memang berikan jaminan puas hati lah. Okey, kerana banyak pengguna di luar sana menggunakan barang Racing B, memang mereka berikan positive feedback lah. Okey, tuan-tuan dan puan, Wave 125 57mm kita memang dapat sambutan hangat lah daripada pengguna Wave 125. Okey, setakat ini kita masih menunggu saiz 60mm masuk. Nanti kita akan buat review kepada tuan-tuan dan puan sendiri. Tuan-tuan dan puan, kepada sesiapa yang berminat dengan racunan saya ni, saya pun tahu dan juga memang pasti akan ada pengguna-pengguna Chris yang akan PM saya untuk blog ni. Kita tengok sebutan hangat ataupun tidak ya. Okey, tuan-tuan dan puan boleh tulis WhatsApp saya di talian 0184045323 atau nombor telefon baru saya. Kalau tuan-tuan dan puan dapati bahawa nombor telefon itu tidak boleh digunakan lagi, tuan-tuan dan puan, kalau dah save nombor saya tu, tuan-tuan dan puan dapati bahawa nombor lama saya lah 018 tu, tuan-tuan dapati bahawa nombor telefon itu tidak boleh contact, tak naik, tak pop up nama saya dekat atas tu. Tuan-tuan dan puan just WhatsApp saya nombor baru saya 013-603-1753. Okey. Itulah nombor baru saya tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, kalau tuan-tuan dan puan tengok pada masa depan video ni, okey, just saya sarankan tetap message pada nombor lama saya dulu. Okey, kalau tak dapat baru nombor baru saya. Baik tuan-tuan dan puan,
Saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana menonton video ni. Jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share. Okey, kenapa kena subscribe? Sebab tuan-tuan dan puan akan sentiasa update dengan channel ini. Kenapa kena like? Mungkin channel ini memberikan sedikit sebanyak informasi kepada tuan-tuan dan puan. Like lah eh, support channel ni. Okey, share, mana tahu rakan-rakan lain juga boleh menambahkan ilmu mereka tentang barangan racing. Jangan lupa juga tuan-tuan dan puan pergi ke Shopee saya. shopee.com/video17. Dekat situ kita dah letak banyak lagi barangan racing lain tuan-tuan dan puan. Okey, saya pun dah join 2 tahun. Saya memang mempunyai pengalaman menjual barangan racing 2 tahun. Saya bukan baru juga dalam menjualan barangan racing online ni. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan, tengoklah Shopee saya ya. Jangan lupa untuk follow. Okey, saya akan letakkan di ruangan description lah supaya memudahkan tuan-tuan dan puan. Okey, untuk kontak saya lah. Sekali lagi saya nak bagi racun saya kepada tuan-tuan dan puan, bagi tuan-tuan dan puan. Nak terbeli benda ni. Ha, nampak tu dia piston terbaik, cantik nampak tu cahaya. Oh, oh, oh. Ha, tuan-tuan dan puan. Okey, nampak dekat situlah, kita boleh nampak dekat situ yang dia memang ada bonggol di sinilah, high compress lah. Okey. Nampak macam biasa made Japan. Racing beam made Japan. Okey, material finishing yang sangat cantik. Slip yang cantik. Okey, blok ni PNP saja. Okey. Dan macam biasa ni apa yang saya suka eh. Nampak? Okey tuan-tuan dan puan. Terima kasih kerana menonton video ni. Tanpa skip. Kita jumpa lagi dalam video. Terima kasih support channel kita, support bisnes kita, bosku. Sekian terima kasih. Bye-bye.